betul mu? Kolesterol betul? Asal kan? Minuman. Ah, dayuk mana? Dayuk betul ni. Dayuk betul ni juga kau dari asal pak. Dayuk pun minuman tu. Si kerusuk anda, si yang kau dah jadi sih. Ni paling. Mana? Mana mana? Mai-mai. Saya yang mai dah mai-mai. Mamai, mamai, oh, mamai lagi. Okay, please. Apa yang dia buat ni? Thank you.
Give it to me like